Tiga daerah di Johor dilanda banjir. Kedua kejadian tanah runtuh dilanda banjir di Kelantan bertambah buruk. Jalan Selangor merekodkan sebanyak 10,783 unit kediaman terjejas akibat banjir yang melanda negeri itu pada penghujung tahun lalu. Ia merupakan sebuah negara yang sering berdepan dengan pelbagai bencana alam seperti banjir contohnya di Kelantan dan Terengganu, tanah runtuh yang pernah terjadi di Cameron Highlands, ribut tropika yang dahulunya berlaku di Sabah pada tahun 1996 dan jerebu yang pernah terjadi hampir seluruh Malaysia dan juga kejadian gempa bumi yang pernah berlaku di Aceh suatu ketika dahulu Keadaan geografi Malaysia serta perubahan iklim global telah meningkatkan kekerapan dan impak bencana ini terhadap kehidupan masyarakat dan ekonomi di negara Selain itu, bencana alam juga memberi kesan kepada daya saing ekonomi Malaysia di peringkat antarabangsa. Gangguan ini kepada rantai bekalan ketidak tentuan dalam sektor pelaburan serta peningkatan pembelajaran untuk pemulihan menjadikan cabaran ekonomi lebih kompleks. Oleh itu, memahami bagaimana bencana alam mempengaruhi ekonomi adalah penting bagi merancang langkah-langkah mitigasi dan pembangunan yang lebih mampan bagi masa depan negara. Saya lah boleh terhasil lagi beberapa faktor. faktor utama dibagikan kepada dua iaitu Faktor manusia dan Faktor Senua Jadi. Faktor manusia Kecuali manusia sendiri telah menjadi salah satu sebab berlakunya bencana alam. Ini telah mengakibatkan alam sekitar berada di posisi kerosakan dan telah mengganggu ekosistem bumi. Sistem perparitan. Sistem perparitan yang tidak sistematik dan standard Kesan pembangunan tidak dilakukan di sekitar kawasan akan menjadi punca Aktiviti manusia yang suka membuang sampah, sisa domestik seperti sisa industri ke dalam sungai boleh menyebabkan sungai menjadi cetek dan pengal pengaliran air tersekat. Faktor manusia yang kedua, pengusahaan kawasan hutan tadahan. Pengusahaan hutan menyebabkan hujan terus turun tanpa diserap oleh tumbuhan. Hujan ini turun dengan lebih menyebabkan air mengalir dengan banyak ke dalam sungai. Sungai tidak mendapat menampung air hujan dalam jumlah yang banyak. Pada masa ini, limpahan air sungai akan berlaku mengakibatkan banjir. Manusia telah menjalankan aktiviti penambangan hutan secara tidak terancang. Punca pencemaran berlaku ada, adalah dari kegiatan manusia atau semua jadi. Punca pencemaran ini adalah kerana sikap tidak bertanggungjawab individu sebuah organisasi yang mengakibatkan bencana alam. Terdapat beberapa pencemaran yang mengancam bencana alam sekitar. Antaranya, pencemaran udara adalah merupakan satu keadaan yang melibatkan pengenalan sebarang bahan kimia, jirim zarahan atau bahan biologi yang boleh menyebabkan mudaran, kualiti udara. Ketidakselesaan kepada manusia atau organisma hidup lain serta merosakkan alam sekitar apabila ia dibebaskan ke atmosfera. Contoh pencemaran udara adalah seperti gas, karbon dioksida, sulfur dioksida, kloroform, karbon, bau-bauan, logam toksik seperti pelambang, tembaga dan sisa radioaktif sebarang tanah. Sebarang tanah bermaksud perbuatan yang berlaku kepada sesuatu ke kawasan sehingga terjadinya pertukaran warna, kesuburan dan kekisan. Sebarang ini disebabkan oleh bahan buangan sama ada berbentuk air atau pepejal. Bahan pencemar pula terdiri daripada pencemar organik, kimia atau fizik. Punca-punca pencemaran tanah, bahan-bahan buangan daripada kilang, membuang sampah, berata-rata. Menggunakan racun, serangga secara berlebihan, penerbangan pokok-pokok dan industri pembalakan. Cemaran air. Cemaran air bermaksud kandungan keadaan dan warna air menjadi tidak sesuai dan akan memberi kesan terhadap manusia apabila digunakan. Pencemaran ini berlaku sama ada biologi, biologi kimia dan fizik. Punca-punca logik pembahan, kawasan setinggan, sampah sarap, aktiviti pembalakan, kilang-kilang. Faktor ketiga, pencerobohan habitat semula jadi. Pembangunan hutan, salah satu bentuk pencerobohan habitat Mula jadi antara punca penebangan hutan berlaku adalah untuk membuka ladang pertanian, pembinaan perumahan, aktiviti perlombongan dan sebagainya. Ini menyebabkan kepupusan habitat dan ketidakstabilan ekosistem. Aktiviti pertanian, aktiviti pertanian seperti yang dinyatakan sebelum ini adalah gambaran keseluruhan juga merupakan salah satu faktor penting yang mempengaruhi kawasan haram. Pembalakan haram merujuk kepada apa yang dalam perhutanan digelar pencuri balak. Ia juga boleh merujuk kepada penuaian pengangkutan pembelian dan perjualan balak yang menyalahi undang-undang. Kertas, batas, mancis, perabot dan lain-lain. Industri berasaskan kayu juga merupakan bekalan kayu yang banyak. Kayu digunakan secara langsung dan tidak langsung sebagai bahan bakar. Pembakaran hutan. Pembakaran hutan beratus hutan pokok hilang setiap tahun akibat kebakaran hutan di pelbagai tempat di dunia. Ia berlaku kerana musim panas yang sangat panas dan musim sejuk yang lebih ringan. Kebakaran sama ada disebabkan oleh manusia atau alam semula jadi. Menyebabkan kehilangan besar liputan hutan. Faktor semula jadi, perubahan suhu iklim merujuk kepada perubahan bola cuaca dalam jangka masa panjang. Ini juga dirujuk sebagai pemanasan global perubahan suhu secara mendadak di sesebuah kawasan berpunca daripada hasil aktiviti dilakukan oleh manusia menyebabkan kenaikan paras suhu dan cuaca tidak menentu. Contohnya, hujan bermusim di Semenanjung Malaysia, ribut penting, kemarau, banjir kilat dan lain-lain. Fenomena -lain. alam, banjir kilat berpunca daripada hujan lebat yang berterusan menyebabkan kawasan tadahan air sungai dan kawasan rendah, terendam dan melebihi paras air yang sebetulnya. Banjir berlaku apabila tanah dan tumbuh-tumbuhan tidak dapat menyerap ke semua air. Air itu kemudian mengalir di atas tanah perkenaan. Air ini tidak dapat ditampung oleh aliran sungai dan kolam sungai jadi atau disimpan di dalam tabungan air buatan. Contoh, hujan yang berterusan di Kelantan dan Shah Alam. Hujan yang berterusan tanpa terhenti, berhenti-henti akan menyebabkan banjir berlaku. Tidak dapat dielakkan kena-kena cuaca umpamanya musim monsun. Jumlah hujan luar biasa direkodkan Jabatan Kaji Cuaca pada musim tertentu yang menyebabkan banjir berlaku. Di kawasan-kawasan rendah, air hujan akan, dialir, akan dialirkan ke sungai sungai yang diberi air GPS. akan berlipat keluar sehingga menyebabkan kawasan tanah rendah dipenuhi air. Tanah runtuh. Fenomena alam yang berlaku apabila tanah, batu dan material lain dari lereng atau bukit bergerak menuruni permukaan tanah akibat beberapa faktor. Antara faktor berlaku di tanah runtuh adalah hujan lebat, pergerakan tanah, penerbangan hutan, gempa bumi pembinaan dan sebagainya. Hakisan sungai. Apabila hujan lebat turun, sungai yang telah menjadi cetek tidak dapat menampung atau mengalirkan air hujan yang banyak. Selain itu, gangguan aktiviti ekonomi negara. Bencana juga menyebabkan gangguan kepada aktiviti-aktiviti ekonomi negara. Contohnya, sektor pertanian terjejas apabila tanaman musnah akibat banjir atau kemarau. Selain itu, kilang dan kedai mungkin terpaksa ditutup sementara waktu. Jangan lupa, sektor pelancongan juga terkesan. Bila kawasan pelancongan terosak atau berbahaya, pelancong pun takut nak datang. Ini menyebabkan banyak perniagaan-perniagaan hilang pendapatan. Bak kata berpatah, duduk dalam duri yang banyak bersandar di batang rengas. Sebagai contohnya, ladang kelapa sawit, ladang kelapa, dusun bobohan dan juga kilang yang terjejas akibat banjir 2014 di Kelantan telah merosotkan ekonomi negara akibat tidak dapat sumber yang mencukupi. Antara kesannya lah terhadap pasaran pekerjaan. Bila perniagaan terpaksa tutup, ramai pekerja akan kehilangan pekerjaan. Ini meningkatkan kadar pengangguran. Lebih parah, pekerja dalam sektor pertanian dan pelancongan musiman paling terdedah. Contohnya, selepas banjir besar di negeri Johor pada tahun 2006 sehingga 2007, Ramai pekerja ladang sawit hilang kerja untuk beberapa bulan kerana ladang rosak teruk. Selain kehilangan kerja, kos sara hidup akan meningkat. Bila bekalan makanan terputus atau kekurangan, harga barang akan naik mendadak. Bayangkan harga beras, air, sayur, ayam semua naik dua kali ganda. Mahal kan? Selain itu, mangsa bencana terpaksa keluarkan duit sendiri untuk membaiki rumah masing-masing atau membeli barang keperluan asas yang hilang. Malaysia sering berdepan dengan bencana alam seperti banjir, tanah runtuh, ribut taufan dan juga jerebu. Tapi pernah tak anda terfikir macam mana semua ini memberi impak besar terhadap ekonomi negara kita? Ombak yang kecil jangan disangka anak. Antara kesan adalah kesan terhadap infrastruktur. Bila bencana anak berlaku, perkara pertama yang terjejas adalah infrastruktur. Bayangkan jalan raya, jambatan, bangunan dan kemudahan asas lain rosak teruk. Kos untuk membaiki semua ini sangat tinggi dan memerlukan masa yang lama. Sebagai contohnya, ingat tak banjir besar di Pantai Timur tahun 2014 iaitu Kelantan. Ia menyebabkan kerosakan infrastruktur yang bernilai jutaan ringgit dan mengambil masa yang berbulan-bulan untuk dipulihkan. Bencana alam bukan sahaja memberi kesan jangka pendek tetapi juga jangka yang panjang. Pelabur asing mungkin takut melabur di kawasan berisiko tinggi dan ramai penduduk mungkin berpindah ke tempat lain untuk keselamatan. Pihak kerajaan perlu menubuhkan sistem amaran awal yang berkesan dan berteknologi tinggi untuk meramalkan jenis bencana alam. Kawasan yang berisiko tinggi dan masa bencana akan berlaku. Kerajaan juga perlu menyebarkan maklumat tentang bahayanya alam sekitar kepada orang ramai melalui media masa, sama ada bercetak atau elektronik. Misalnya, mesej tentang bencana alam yang akan melanda negara kita dalam sekelip mata boleh disampaikan dengan segera. Melalui media masa yang popular di kalangan rakyat seperti radio ataupun televisyen. Kerajaan pula perlu menyediakan dana bantuan untuk mangsa bencana dan peruntukan wang untuk memperbaiki infrastruktur. Pas ini boleh memberi kesan kepada ekonomi negara secara keseluruhan. Contoh, memurut Laporan Bank Negara Malaysia, bencana besar boleh menyebabkan pertumbuhan ekonomi negara turun antara 0.5% hingga 1%. Ini satu angka yang besar. Masyarakat di Malaysia harus dilatih dengan cara-cara untuk menangani bencana alam seperti banjir kilat atau ribut taufan yang berlaku di negara ini. Kanak-kanak harus dididik di sekolah agar mereka lebih bersiap sedia untuk menangani bencana alam pada bila-bila masa. Apabila masyarakat di Malaysia belajar untuk menyelamatkan diri ketika bencana alam berlaku, ia dapat membantu kerajaan untuk mengurangkan kadar kematian yang terjadi apabila bencana alam berlaku. Ibu bapa juga perlu mendidik anak-anak tentang pentingnya penjagaan alam sekitar dan tindakan yang perlu diambil ketika berhadapan dengan bencana alam. Ini termasuk mengajar mereka cara-cara keselamatan ketika banjir, taufan atau gempa bumi. Pertubuhan badan bukan kerajaan iaitu NGO harus mengambil bahagian dalam hal ini. Hal ini dapat dilaksanakan apabila NGO bergabung dengan kerajaan untuk menjalankan kempen menguar-uarkan tentang bencana alam di bahagian masyarakat yang hidup di sudut pedalaman. Kempen ini boleh mengajar masyarakat yang hidup di sudut pedalaman tentang bencana alam yang berlaku di negara ini. Masyarakat harus lebih peka tentang pentingnya menjaga alam sekitar seperti menjaga saliran air bersih, mengurangkan pencemaran dan menjaga kebersihan alam sekitar agar bencana seperti banjir dapat dikurangkan. Ibu bapa perlu ni dia Oh saya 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 aku